Hello, Cik Joya dah sampai ni. Hello. Industri hiburan kat Malaysia ni, ramai artis-artis yang berbakat besar dan industri juga tak putus-putus melahirkan anak seni tak kira berapa umur mereka. Tapi korang tahu tak? Sebenarnya ramai di kalangan selebriti kita ni yang berada dalam kelompok keluarga yang sama tau. Ada yang adik-beradik sederet jadi artis, ada juga yang hanya ada pertalian saudara bau-bau bacang. Jom kita tengok siapakah artis ni. Artis pertama ni memang paling top kat Malaysia. Kalau sebut nama keluarga diorang, memang semua dah tahu. Mereka ni lah Aprina Menrose, Nelidia Senrose dan Emma Maimbong. Aprina mempunyai kakak dan saudara. Juga seorang selebriti popular iaitu Octavia Menrose, Ukasha Senrose, Raisha Risrose dan Chacha Maimbong. Banyak juga kan saudara mara dia ni yang jadi artis? Untuk korang yang tak tahu, adik-beradik Menrose ni juga bersaudara dengan adik-beradik Senrose dan De Maimbong, di mana ibu Menrose dan Senrose adalah adik-beradik, manakala bapa De Maimbong adalah sepupu ibu mereka. Baru tahu kan? Artis seterusnya ni ialah Mimi Suhaiza dan adik-beradik Ngasri. Suhaiza binti Suhaimi atau lebih terkenal dengan nama Mimi Suhaiza adalah isteri kepada Norman Hakim. Pasangan ni merupakan pelakon, model dan usahawan, tetapi Mimi Suhaiza dah tak berapa aktif dalam bidang lakonan kerana sibuk menguruskan keluarga dan bisnes sendiri. Mimi sebenarnya ialah anak saudara kepada adik-beradik Ngasri iaitu Bel Ngasri, Anne Ngasri dan Darling Ngasri. Lah, baru Cik Joya tahu diorang ni ada kena-mengena. Seterusnya, yang ni mesti korang paling tak sangka kan? Mereka lah Syamsul Yusof dan Fatah Amin. Syamsul Yusof adalah pelakon dan pengarah yang berjaya di dalam industri hiburan Malaysia ni. Dia ni bukan calang-calang tau. Filem yang diarahkan ni pernah memenangi beberapa anugerah dan menjadi filem paling laris kat Malaysia. Fuh, hebat kan? Fatah Amin pula ialah seorang pelakon dan penyanyi serta jejaka idaman setiap wanita kat Malaysia ni. Suami kepada Puteri Sarah dan Fazura ni sebenarnya ada pertalian darah rupanya. Fatah Amin adalah anak saudara kepada Yusof Haslam dan juga sepupu kepada Syamsul Yusof. Patutlah diorang ni sama handsome dan sama berbakat kan? Mereka juga pernah berlakon bersama dalam filem aksi KL Special Force. Selebriti keempat ni, mereka merupakan pelakon yang sangat legend. Mereka dulu kalau ada filem yang dia berlakon, mesti jadi hero dalam filem tu. Siapa lagi kalau bukan Datuk Roshamno dan Faizal Hussein. Datuk Roshamno adalah seorang pelakon, pengacara, penerbit, model dan usahawan. Dia mula aktif dalam dunia hiburan sejak tahun 1986 apabila dia pertama kali berlakon bersama dengan sepupunya iaitu Faizal Hussein dalam Gila-Gila Pengantin. Selain itu, seniman Hussein Abu Hassan adalah bapa saudaranya. Menurut Datuk Roshamno, minatnya terhadap lakonan terjadi apabila selalu mengikut Faizal Hussein ke lokasi penggambaran. Oh, macam tu rupanya permulaan karier Datuk Roshamno ni. Ha, artis yang kelima kita ni. Cik Joyah pun terkejut beruk bila tahu. Rupa-rupanya penyanyi legenda kita iaitu Sheila Majid adalah makcik kepada Miss Nina. Ha, terkejut tak? Miss Nina atau nama sebenarnya Syazrina Azman adalah isteri kepada vokalis kumpulan Hujan, Noh Saleh. Miss Nina juga mula berhijab selepas dia dan suaminya pulang dari menunaikan haji pada 2013. Ternyata, imej barunya ni bukan merupakan halangan di dalam kejayaannya sekarang. Mereka juga banyak menyertai misi-misi kemanusiaan seperti pergi ke Palestin dan Syariah untuk membantu umat Islam di sana. Ya Allah, mumi betul hati mereka ni kan? Moga-moga kita dapat jadi macam mereka lah ya. Seterusnya ni, mereka ni adalah penyanyi yang mempunyai high pitch bila bernyanyi. Ha, kalau lagu-lagu yang tinggi ni, kasih je kat diorang. Memang tengah-ngah lah kalau korang dengar. Mereka ni lah Ernie Zakri, Ziana Zin dan Anwar Zin. Ernie Zakri merupakan juara bintang RTM pada tahun 2009 dan mula popular menerusi pertandingan Duo Star bersama Syamil. Dia juga memenangi anugerah vokal terbaik di AJL 32 untuk lagu Aku Cinta duet bersama Syamil. Wah, dah macam couple pula diorang ni ya. Walaupun Ernie mempunyai ibu bapa saudara seperti Ziana Zin dan Anwar Zin, dia mahu dikenali atas usaha sendiri. Bagus betul kan Ernie ni sebab dia tak nak tumpang populariti orang lain? Ha, macam mana? Korang terkejut tak dengan senarai ni? Korang paling tak sangka ke artis yang mana? Sebenarnya, ramai lagi selebriti yang ada pertalian saudara bau-bau bacang dengan selebriti yang lain. Yang pasti, mereka ni sama-sama berjaya dalam industri hiburan Malaysia. Bye!